Lepas diploma, sambung pula ijazah 3 tahun. So memang panjang dan dia apabila macam tu kita akan ada sedikitlah perasaan macam kebanyakan yang masuk belajar masa dengan kita tu junior. Okay. So kita ni sedikit berusia daripada mereka tu. Tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semuanya? Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam video 20 tahun USIM. Kita menampilkan graduan-graduan terbaik USIM sepanjang 20 tahun penubuhan. Dan hari ini saya bersama dengan seorang graduan lahir daripada kampus USIM ini, iaitu Puan Salmah Shahidan, merupakan pegawai tadbir dan diplomatik di Jabatan Perdana Menteri. Apa khabar Puan Sal? Alhamdulillah. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Abai batin. Baik. Mungkin ramai yang jarang nampak Puan Sal muncul di USIM ni. Jadi mungkin Puan Sal boleh cerita sikit tentang latar belakang peribadi, pendidikan dan pekerjaan sekarang lah. Okay, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Salmah binti Shahidan. Berasal daripada Kok Diang, Kedah. Jadi latar belakang pengajian saya ni sebenarnya nak kata berliku tu taklah berliku sangat, tapi mengambil masa yang agak panjang lah untuk sampai ke USIM ni. So saya memulakan pengajian sekolah rendah di Sekolah Kebangsaan Tuku Bendahara, Kok Diang, Kedah. Dan saya memulakan pengajian di Maktab Mahmud Al-Ustaz Kedah sehingga tamat tingkatan 6 pada tahun 1999 dan seterusnya menyambung pengajian di Kolej Ugama Sultan Zainal Abidin. Dan daripada situlah saya memohon untuk sambung belajar di USIM ni. Baik. Yang pada ketika tu bukan lagi USIM lah, Kolej Ugama Sultan Zainal Abidin. Kolej Universiti Islam Malaysia. Dia bila-bila tahu ni kadang-kadang kita keliru sikit lah kan. Cuma bila saya baca profil Puan Salmah ni, dia panjang sikit pengajian. Maknanya pengajian itu maknanya kalau selalunya orang bila habis belajar dalam umur begitu, mungkin sekarang ini awal 20-an. Waktu itu pun saya pun mengalami keadaan yang sama. Kita tamat belajar di pertengahan 20-an ataupun agak hampir ke 30-an. Tapi apa yang saya nak highlightkan adalah pengajian kesabaran itu Allah Ta'ala akan balas dengan rezeki yang lain. Mungkin Puan Salma boleh kongsikan juga. Kalau tengok perjalanan pengajian saya tu memang agak panjang lah, sebab daripada sekolah kemudian sambung lagi diploma 3 tahun. Selepas diploma sambung pula ijazah 3 tahun. So memang panjang dan dia apabila macam tu kita akan ada sedikitlah perasaan macam kebanyakan yang masuk belajar masa dengan kita tu junior. Okay. So kita ni sedikit berusia daripada mereka tu. Tapi pada saya itu tak menghalang lah untuk kita tunjukkan apa yang kita ada. Disebabkan kita ni lebih lama pengajian, jadi kita ada lebih banyak pengalaman. So bila ada banyak pengalaman, itu boleh dijadikan satu satu orang kata apa, kelebihan pada kita untuk tunjukkan kejayaan yang lebih baik kepada adik-adik ini. Baik, cuba satu perkara ialah bila Puan Salmah masuk dalam bidang pentadbiran, tadbir diplomatik ini, daripada sekolah agama, ada tak perasaan rasa canggung ke, rasa macam segan ke? Ialah dengan macam-macam pengajian, latar belakang kita pula sekolah agama, nak jadi ketua ni, ada tak perasaan dia macam mana menyesuaikan diri? Yang tu sejujurnya memang ada lah, disebabkan kita ni kalau kita tengok, kita graduan sekolah agama. Okay. So ruang lingkup kawan-kawan kita ni dah tentulah orang Melayu, orang Islam. So bila kita masuk dalam bidang ni, terutamanya macam bila kita masuk dalam hal ehwal pentadbiran sebagai pegawai tadbir diplomatik ni, kita akan berjumpa dengan pelbagai latar belakang pendidikan dan juga bangsa. So ada di kalangan kawan-kawan kita ni berbangsa lain. Jadi memang agak canggung, tapi kita kena pandai menyesuaikan diri. So orang akan melihat kita sebagai orang latar belakang agama, tapi boleh berkawan dengan pelbagai peringkat umur dan juga latar belakang bangsa semua ni kan. Maknanya tidaklah
jadi satu kekurangan pada kita. Betul, betul. Kemudian bila kita di sini belajar bahasa Inggeris dalam bahasa Arab, adakah ia juga membantu waktu kita bekerja? Sama ke? Dia memang banyak membantu disebabkan kita bila berada dalam bidang pentadbiran ni, kita memang banyak menggunakan bahasa Inggeris, terutamanya bila kita berhadapan dengan ketua-ketua bahagian yang kebanyakannya boleh saya katakan bukan berlatar belakang kat agama. So bila kita contohnya di USIM ni, kita dah diajar untuk menggunakan kedua-dua bahasa tu di sini. So kita ada kelebihan bahasa Inggeris. Di samping itu kita ada kelebihan bahasa Arab, yang mana kebanyakan graduan saya percaya dia akan ada hanya satu je lah bahasa, iaitu bahasa Inggeris. So kalau kita di USIM ni, bila ada bahasa Arab itu, kita boleh kelihatan lebih hebat lah daripada graduan-graduan lain. Ada satu kelebihan, orang suruh cakap bahasa Inggeris boleh, bahasa Arab pun boleh. Betul. Baik, mungkin sebagai akhirnya, nasihat Puan Salmah kepada pelajar-pelajar yang sedang belajar ialah di USIM ni dia macam-macam latar belakang. Ada faktor keluarga, pendidikan. Jadi masuk tu kadang-kadang yakin, kejap rasa tak yakin. Jadi apa nasihat, prinsip yang boleh Puan Salmah kongsikan untuk para pelajar kita? Pada pandangan saya lah, sebenarnya tak kisah di mana pun kita belajar, tetapi cara pembawakan diri kita dan tujuan kita masuk ke universiti itu yang patut kita tekankan. So kalau kita daripada latar belakang family yang kurang berkemampuan, jadi tujuan kita masuk tu mestilah kita nak capai satu kejayaan untuk membantu keluarga kita. Jadi bila kita dapat ke peringkat yang lebih tinggi, jangan sia-siakan peluang tu. Kita mesti tunjukkan kita masuk universiti ni kita boleh jadi lebih baik untuk keluarga kita. Itu satu nasihat yang sangat baik yang saya rasa semua orang boleh pegang. Kita dah tu masuk ke sini ada perjuangan dan juga niat masing-masing. So peganglah, fokuslah kepada niat tersebut. Terima kasih banyak Puan Salmah atas perkongsian yang sangat berguna ini. Nanti kita nak jemput lagi di lain-lain sesi akan datang. Jadi terima kasih kepada semua yang menonton. Teruskan bersama kami dalam 20 tahun USIM. Berjanji pada